Suntikan vaksin ketika bulan Ramadan adalah harus dan tidak membatalkan puasa. Menteri di Jabatan Perdana Menteri Hal Ehwal Agama, Datuk Seri Zulkifli Muhammad Al-Bakri memaklumkan perkara itu telah diputuskan oleh Muzakarah Fatwa Kebangsaan sejak 2 bulan lalu. Pandangan mufti agama dari negara lain turut membenarkan suntikan vaksin ketika Ramadan kerana ia tidak membatalkan ibadah puasa. Pandangan daripada mufti besar Arab Saudi yang menyatakan keharusan untuk bervaksin sekalipun ketika berpuasa di bulan Ramadan dan tidak membatalkan puasa. Jawapan tersebut adalah sejalur dengan pandangan kebanyakan ulama Syafi'iyah dan juga pandangan ahli-ahli fatwa di tempat kita ini. Beliau berkata demikian selepas majlis penyerahan sumbangan komputer riba kepada pelajar Asnaf College Unity di Port Dickson.